Hari ni bila keluar dalam YouTube, dalam TikTok, dalam Facebook, dalam Twitter, dalam WhatsApp, orang dah tak malu untuk kongsi. Satu orang saya tengok, dia buat live, disaksikan tiap-tiap kali dia buat live, disaksikan jutaan orang. Saya tengok. Dan live dia penuh dengan perkataan lucah. Juta ni datang dari mana? Views yang mencecah 1.6, 2.7, 3.4 juta. Daripada mana orang ikut? Yang seorang live cakap lucah, yang seorang lagi berniaga, niaga produk dia, tapi berpakaian lucah pula, menari pakai dengan pakaian ketat, pun jutaan orang ikut. Di mana pertimbangan halal dan haram umat Nabi Muhammad? Kalau juta boleh ikut dia. Saya sorry, waktu saya tengok view tu, bukan saya kata jealous lah tu, dengki lah tu. Alhamdulillah, tak perlu dengki. Alhamdulillah, TikTok saya hashtag sudah mencecah 600 million. Alhamdulillah.